Saya tanya dan saya cuba rumuskan apa sebenarnya objektif sistem pendidikan di negara. What is the overarching goal of our education system, higher education system? Saya dapat rumuskan dengan mudah tiga ataupun tiga kebetulannya dia yang pertama bakat buat berkala kita nak bangun kata-kata mana-mana negara nak bersaing dalam dunia hari masa ini akan datang is all about talent. Jadi sistem pendidikan diri kita mesti mampu mencari talent macam mana talent. Dan it's the second key. Talent yang bertaraf global. So, you are benchmarking internationally. You want to be among the best. Kalau boleh, at least the top one-third of all the nations in the world. Itu kita punya target. The top one-third. Dan ini bererti bahawa apa yang kita nak lakukan ini akan sentiasa di benchmark secara global supaya Malaysia, kedudukan Malaysia ini bertambah lebih baik lagi dari masa ke masa. Dan yang ketiga ialah berteraskan kepada nilai values juga. Ina sebut tadi, DBM sebut well-rounded individual. Bukan well-rounded around the waistline, well-rounded in any sense of the word. Balance, seimbang, osatia, mungkin. Tentu sekali. Bukan mungkin, tentu sekali. Understand the world. Understand where we're coming from. Kita punya jati diri. Diri as a Malaysian identity, tetapi menerima diversity kepelbagaian juga. Dan saya juga tertarik kepada ciri-ciri pelajar. Apa dia? Ethics, spiritual strength, morality based education. Sebab kalau pandai saja tapi tidak mempunyai nilai spiritual akhlak, dia boleh gunakan kepandaian untuk mengosakkan negara kita. Contoh paling ekstrim, ada kelulusan tinggi tapi gunakan ilmu itu untuk membuat bom. It's not impossible in this context. Inilah yang kita nak bangunkan. Ciri-ciri yang positif, leadership skills, kepemimpinan dalam apa dua situasi, thinking skills. Ini semua dalam buku. I'm just reiterating apa dalam buku ini. Soal national identity, soal bahasa, ditekankan bahasa Malaysia. Ini wajib bahasa Malaysia. Ini sebahagian daripada ciri identiti nasional kita mesti fasih dalam bahasa kebangsaan, bahasa Malaysia. Di samping itu, mengakui bahawa bahasa Inggeris bahasa global dan juga bahasa ketiga. Ini berarti bahawa communication skill diberi tumpuan di bawah pelan pendidikan tinggi.